ready for the next battle. Gila, tadi Opi beraya, Bah. Kenapa? Itu baru lah rumah. Men, sedap-sedap lah itu makanan dia. Kuih dia pun banyak. Sedap lah itu kuih dia. Ampau dia lagi banyak. Gila, itu baru banyak. 50 lah begitu. Wih, ada apa nanti aku kirim salam? Hah? Andi? Andi mana? Andi sosial. Belajar nih, minggu depan aku ada exam tau. Exam? Ya, exam. Kuih raya? Dari mana munculnya nih? Tentang lagi raya sekarang nih. Exam, exam juga bro. Raya? Raya juga! Holy night. So much more than I can carry. I keep dragging around.